Pengguna yang masih keliru dengan kadar caj bil elektrik semasa PKP boleh mendapatkan penjelasan lanjut di 129 kedai TNB seluruh negara. Aduan juga boleh dikemukakan menerusi TNB Careline. Okay. Pengurusi TNB Datuk Seri Mahzir Khalid berkata pihaknya sentiasa terbuka terhadap aduan, permasalahan atau cadangan. TNB ambil tanggungjawab secara keseluruhannya untuk memberi penerangan penuh kepada semua pelanggan TNB. Kalau mereka tak boleh fahami, tak memahami bagaimana pengiraan itu. Mudah ceritanya kalau bil elektrik dia, katalah bil elektrik dia RM500 lah 3 bulan tu. Jadi tolaklah dengan RM231. So the balance tu dia bayar. Kemudian dalam balance tu dia ada lagi persen yang lama tu. Yang baru yang kita bagi 15%. Beliau menjelaskannya kepada media dalam satu sidang media di Kuala Nerang dekat Padang Terap Kedah. Semalam Menteri Tenaga dan Sumber Asli Datuk Dr. Shamsul Anwar Nasarah mengumumkan 7.66 juta pengguna domestik akan menikmati bantuan prihatin elektrik.